goyang-goyang dia. Ada follower tanya, kalau suami batuk-batuk tapi macam tak ada pas, macam mana kena urutnya? Senang saja, follower just urut dekat bahagian tepi-tepi ni. Ini, nampak tak? Master sudah pangkai ni. Ini dia ada satu longgang tau. So, betul-betul longgang sini ya. Kita hanya tekan, naik, turun. Ini tekan dan goyang-goyang dia. Goyang-goyang dia, you sudah banyak rasa. So, ini point banyak membantu untuk kerongkong, vertigo, sakit-sakit kepala. Kena urut tempat ini. Jika follower banyak-banyak membantu rasa ni ya, just komen-komen 11. Nanti master jadi 11 akan tunjukkan video seterusnya.